Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Mukhtar Arifin dalam Rentasan Berita TV Darul Iman edisi Rabu 22 Januari 2020. Antara paparan menarik minggu ini. Usahakan tanah terbiar dengan kaedah pertanian fertigasi. Terengganu menuju masyarakat tanpa tunai. Belanja RM30 guna MyDebit dapat hadiah. Kerajaan negeri sasar 1.6 juta dana Terengganu Poyaman. Kerajaan sedia bantu adik Zafran Amsyar. Virus influenza penduduk Terengganu perlu berwaspada. Pendaftaran pelajar baru SMI di Terengganu berjalan lancar. Kerajaan negeri seru komuniti bersama-sama bangun pelancongan Terengganu. Penubuhan MPKKP, MPKK negeri terus berfungsi. Larian Ultron catat Malaysia Book of Record. Semua kelompok masyarakat termasuk graduan yang berkerjaya boleh mengambil peluang bergelar usahawan tani dengan mengerjakan tanah terbiar menggunakan kaedah fertigasi. Pengerusi Jawatankuasa Pertanian, Industri Asas Tani dan Pembangunan Desa Negeri, Dr. Azman Ibrahim berkata, kerajaan negeri menyediakan pelbagai bantuan sama ada dari segi insentif kewangan dan pemasaran produk. Tambah beliau, mereka yang mahu menyertai perniagaan berasaskan pertanian tidak perlu terlalu bergantung kepada kaedah konvensional, sebaliknya bertukar kepada teknologi terkini yang mampu menjana pendapatan yang lebih lumayan. Satu projek pertanian bandar yang diusahakan oleh komuniti pertanian bandar untuk Bandar Permaisuri ini di atas kawasan seluas 2.5 hektar yang diusahakan dengan tanam-tanaman sayur-sayuran tempatan, dan dalam tempoh 3 bulan lebih kurang projek ni dimulakan, kita dah nampak bagaimana bibit kejayaan projek pertanian bandar ni boleh berjaya dengan baik, walaupun di atas satu keluasan yang tidak begitu besar, tapi bila diusahakan secara intensif dia boleh mendatangkan hasil sehingga melebih, kalau setakat yang saya maklum dah mencapai ratusan ribu dengan modal sekitar RM40,000. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan projek pertanian bandar atau komuniti bandar Permaisuri Setiu. Hadir sama Pengerusi Persatuan Isteri Wakil Rakyat dan Isteri Bekas Wakil Rakyat PAS Terengganu atau Khairun Nisa, Tuh Puan Seri Tuan Faizah Tuan Abdul Rahman dan Timbalan Pengarah Pertanian Negeri Terengganu Zulkifli Jusoh. Rakyat Terengganu bakal menjadi masyarakat tanpa tunai jika mereka menggunakan sepenuhnya kad MyDebit dalam urusan harian. Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri atau DUN, Datuk Yahya Ali berkata, kerjasama antara Kerajaan Negeri dan Payment Network Malaysia Sendirian Berhad dalam kempen penggunaan kad ini bakal merealisasikan hasrat meningkatkan penggunaan kad MyDebit. Tujuan program ini sebenarnya adalah untuk menggalakkan masyarakat untuk menggunakan apa yang dikatakan
cashless, ini cashless payment, maknanya pembayaran secara tidak tanpa tunai. Jadi sistem ini sebenarnya akan memudahkan masyarakat dari segi transaksi perniagaan, transaksi yang melibatkan jabatan kerajaan, pembayaran-pembayaran dan seumpamanya. Beliau berkata demikian dalam sidang media sempena majlis perasmian penyampaian hadiah kempen My Debit di Dewan Besar Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Pada majlis itu, seramai 30 pemenang bertuah menerima hadiah masing-masing, manakala 5 pemenang berjaya membawa pulang sebuah motosikal Yamaha Waisuku. Sementara itu, 10 pemenang menerima hadiah berupa baucer barangan elektrik bernilai RM5,000. 10 pemenang menerima baucer barangan elektrik bernilai RM3,000 dan 5 pemenang menerima baucer yang sama bernilai RM1,000 setiap satu. Rakyat Terengganu membelanjakan minimum RM30 dalam satu resit bakal berpeluang memenangi hadiah lumayan menerusi penggunaan kad My Debit. Yang dipertua Dewan Undangan Negeri atau DUN Terengganu, Datuk Yahya Ali berkata ini secara tidak langsung memberi manfaat dan kesedaran serta menggalakkan orang ramai menggunakan perkhidmatan tanpa tunai. Hari ini kita sama-sama berkumpul bagi meraihkan kejayaan para pemenang dan 5 edisi kerajaan di Terengganu yang telah mencatatkan peratusan tertinggi dalam bilangan dan nilai transaksi My Debit terbanyak di sepanjang kempen ini berlangsung, itu pada 1 Mei hingga 31 Oktober 2019. Objektif utama kerjasama di antara kerajaan negeri dengan Payments Network Malaysia, Sdn Berhad atau PNET, adalah untuk memupuk kesedaran cashless transaction atau urus niaga tanpa guna tunai. Beliau berkata demikian ketika membacakan teks ucapan mewakili Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar pada majlis perasmian penyampaian hadiah kempen My Debit, Anjuran Bahagian Pembangunan Teknologi Maklumat di Dewan Besar Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Pembayaran kad My Debit ini boleh dibuat di semua jabatan tanah dan galian negeri, majlis bandaraya, majlis perbandaran, majlis daerah, pusat urusan zakat dan mahkamah syariah serta agensi kerajaan yang terlibat. Kerajaan negeri sasar RM1.6 juta dana Terengganu Foyaman. Kerajaan negeri melalui Urusetia Belia Sukan dan Badan Bukan Kerajaan UBSNT mensasarkan RM1.6 juta untuk tabung Terengganu Foyaman. Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Belia Sukan dan Badan Bukan Kerajaan atau NGO Negeri, Ustaz Wan Sukairi Wan Abdullah berkata, majlis pelancaran tabung Terengganu Foyaman dirasmikan di Dewan Teater Wisma Darul Iman pada 21 Januari. Kempen yang kita sasarkan ini insyaAllah akan bergerak selama satu bulan lebih lah. Kita akan lancar pada 21 Januari dan seterusnya kita akan buat majlis untuk penyerahan dana-dana kepada tabung Terengganu Foyaman ini yang insyaAllah akan disaksikan oleh Yang Mahbub Ahmad Menteri Besar Terengganu pada 22 Februari 2020 dan target kami insyaAllah pada awal Mac, iaitu pada 7 Mac kita akan melancarkan misi kemanusiaan ke Yaman insyaAllah. Beliau berkata demikian ketika bercakap kepada media Urusetia Penerangan Darul Iman UPDID pejabatnya di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Kerajaan Terengganu menyatakan kesudian untuk membantu adik Muhammad Zafran Amsyar Zamzuri yang berusia 1 tahun penghidap penyakit hati kronik, jantung dan uluran untuk menjalani pembedahan hati. Kos pembedahan ini dianggarkan mencecah RM250,000 dan bantuan serta sumbangan daripada pelbagai pihak amat diperlukan. Pengerusi Jawatan Kuasa Kebajikan Pembangunan Wanita, Keluarga dan Perpaduan Nasional Negeri, Hanafi Ahmad berkata,
kerajaan negeri akan terus memantau dan membantu bagi meringankan bebanan keluarga ini. Dengan ini, kita dah lancarkan tabung di Malay Banking dan dah dapat dah sedikit sumbangan. Dan besok atau lusa, saya minta Jabatan Kebajikan Masyarakat memviralkan semula sumbangan daripada orang ramai dalam satu akaun BSN. Dan kita akan tengoklah sampai kepada satu tarikh yang dikena pergi itu, kita akan tengok berapa dah duit terkumpul. Dan lebihan dari ketidakcukupan duit yang terkumpul itu, insyaAllah akan ditanggung oleh kerajaan melalui tabung Darul Iman, insyaAllah. Adik Zafran Amshar yang berasal dari Bandar Permaisuri Setiu ini akan menjalani pembedahan hati yang akan didermakan oleh bapanya, Zamzuri Ahmad. Pembedahan ini hanya boleh dilakukan di luar negara, iaitu sama ada di negara China ataupun India. Beliau berkata demikian kepada pihak media selepas berkunjung ke rumah keluarga adik Zafran Amshar di Setiu. Sumbangan berbentuk kewangan, barangan bayi dan barangan dapur diberikan kepada keluarganya. Manakala Jabatan Kebajikan Masyarakat Terengganu telah meluluskan bantuan bulanan sebanyak RM350. Orang ramai terutama warga emas, kanak-kanak dan mereka yang dikategorikan berisiko tinggi dijangkiti virus influenza dinasihatkan supaya sentiasa mengekalkan tahap kebersihan diri yang tinggi. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, mereka perlu kerap membasuh tangan dengan sempurna, mengamalkan adab batuk yang baik dan mengamalkan cara hidup yang sihat. Saya percaya Kementerian Kesihatan sedang mengambil langkah-langkah sesuai di seluruh negara untuk memastikan perkara ini tidak menular. Dan setiap wakil rakyat kita sudah diambil maklum bahawa untuk menasihati penduduk-penduduk rakyat di bawah supaya mengambil langkah-langkah pencegahan. Jelas Ahmad Samsuri lagi, sekiranya perlu ke tempat awam, mereka dinasihatkan untuk memakai penutup hidung dan mulut dengan betul bagi mengelakkan penularan jangkitan melalui titisan pernafasan. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas mempengerusikan mesyuarat mingguan ahli-ahli Majlis Kerajaan Negeri di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Pendaftaran pelajar baru SMIDI Terengganu berjalan lancar. Pendaftaran pelajar baru Sekolah Menengah Islam Darul Iman SMIDI berjalan lancar dengan kemasukan 70 orang pelajar telah berdaftar di sekolah berkenaan. Penolong Kanang Pesuruhjaya Pengurusan Akademik Bahagian Pendidikan Jabatan Hal Ehwal Agama Negeri Terengganu JHEAT Toh Puan Aida Tengah berkata, seramai 30 pelajar rayuan akan diberi tawaran untuk melengkap 100 pelajar di sekolah elit ini selepas cuti Tahun Baru Cina. Kita akan buka 4 kelas, 25 orang sekelas dan sesuai untuk sesi PDPC di mana jumlah pelajar yang berada dalam kelas itu tidak ramai dan itu adalah mengikut standard yang telah ditetapkan oleh KPM lah. Pelajar-pelajar akan ditempatkan di asrama sebab pelajar-pelajar sini adalah sekolah berasrama penuh dan semidi ini adalah semidi elit, iaitu semidi pertama yang diperkenalkan oleh Kerajaan Negeri Terengganu. Beliau berkata demikian ketika ditemui media Urusdia Penerangan Darul Iman UPDI di Majlis Pendaftaran Tingkatan 1 di Dewan Besar Sekolah Berkenaan di Bandar Al-Muqtafi Billah Shah Dungun. Hadir sama Pengetua SMIDI Wan Muhammad Nur Wan Ismail. Kerajaan negeri meletakkan kepercayaan kepada komuniti setempat untuk bersama-sama membangunkan produk pelancongan Terengganu ke aras lebih tinggi. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Teknologi Maklumat Negeri Arifin Rahman berkata, komuniti setempat merupakan entiti yang paling dekat dengan produk pelancongan Terengganu dan wajarlah dijadikan rakan kongsi dalam mempromosikan kawasan mereka. Dalam lawatan ini, Arifin turut mengumumkan peruntukan sebanyak RM20,000 bagi memulihkan kawasan Bukit Penyu yang memiliki tarikan legenda Batu Penyu. Sebanyak RM20,000 diperuntukkan
untuk membaik pulih taman permainan di kawasan ini serta mencari alternatif pembangunan jangka masa pendek untuk tarikan orang ramai. Kita akan serahkan kepada DO untuk menguruskan dengan kerjasama pejabat DUN Rantau Abang supaya mereka akan menguruskan pemeliharaan dan juga pembaikan atap yang rosak dan akan adakan gotong royong untuk pembersihanlah secara komuniti buat kampung Teluk Gadung. Kita melihat boardwalk yang dicadangkan, insyaAllah kita wakil pengarah Motek Terengganu ada, kita mencadangkan supaya insyaAllah kita akan minta dengan pusat lah bajet lebih kurang dalam 1.3 juta lah untuk buat projek tersebut. Tempat yang kita duduk ni projek pemeliharaan muara Sungai Paka Terengganu di bawah penyeliaan pusat lah yang buat projek ni, JPS dan lain-lain. Sebenarnya sangat-sangat cantik untuk masa depan pelancongan Dungun dan juga khususnya Paka, sebab di sana ada breakwater yang memang pelik sikit, breakwater dia yang jarang kita tengok ni, dia T-groins. T-groins ni akan dibuat dan bila selesai T-groins yang hampir siap dah tu, dia menjadi tempat yang selamat untuk kita mandi. Jadi ini kajian akan dibuat semula oleh pihak JPS. Tambah beliau, apabila selesai projek ini, kawasan seluas 40 hektar ini boleh dibangunkan dan Dungun bakal menjadi salah satu lokasi pelancongan terbaik negeri. Beliau berkata demikian ketika ditemui Urusetia Penerangan Darul Iman UPDI sewaktu meninjau beberapa lokasi pelancongan di daerah Dungun baru-baru ini. Kerajaan Terengganu menyatakan tidak menerima makluman secara rasmi tentang penubuhan Majlis Pengurusan Komuniti Kampung Persekutuan MPKKP yang menerima watikah pelantikan bagi negeri Terengganu. Pengerusi Jawatankuasa Pertanian, Industri Asas Tani dan Pembangunan Desa Negeri, Dr. Azman Ibrahim menjelaskan pendirian kerajaan negeri adalah dalam apa keadaan sekalipun, kepentingan rakyat perlu menjadi keutamaan. Jadi bagi pihak kerajaan negeri, kita tidak ada terjejas apa-apa dengan penubuhan MPKKP dan kita harapkan semoga MPKKP yang ditubuhkan boleh bersama-sama kita menyumbang bekerja demi keharmonian dan kelangsungan fungsi-fungsi kepimpinan di peringkat kampung, insyaAllah. Kita tidak ada apa-apa pemakluman secara hitam putih lah, dan mungkin bagi pihak KPLB perkara ini bagi mereka tidak perlu dimaklumkan kepada negeri, kita rasa. Okay. Alhamdulillah setakat ni negeri Terengganu dari segi prestasi dan kerja MPKK, kita di antara yang paling terbaiklah dalam negara. Dan kita merupakan MPKK yang paling established dan paling awal menyiapkan dari segi susunan MPKK menjelang pada 1 Julai 2018. Beliau berkata demikian ketika ditemui Urusetia Penerangan Darul Iman UPDI selepas Majlis Ramah Mesra dan Dialog Hubungan Antarkaum bersama Esko di Kampung Renek, Setiu. Jelasnya kerajaan negeri cuba mengekalkan suasana aman, tenteram dan harmoni dalam masyarakat sedaya mungkin. Kewujudan dua pentadbir secara tidak langsung akan mewujudkan dua pemandu dalam satu kenderaan. Namun Dr. Azman Ibrahim meletakkan harapan agar isu ini tidak menimbulkan perpecahan dalam masyarakat. Penganjuran larian Tahun Baru 2020 Ultraman turut disenaraikan dalam Malaysia Book of Record. Program julung kali diadakan di dataran Robridge ini tersenarai sebagai penyertaan acara larian serentak tertinggi yang melibatkan 9 buah negeri di seluruh Malaysia. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Belia, Sukan dan NGO Negeri Wan Sukairi Wan Abdullah berkata, kerajaan negeri sentiasa memberi sokongan terhadap penganjuran program sukan selagi mana ia berjalan berdasarkan garis panduan yang ditetapkan. Hasrat kerajaan negeri adalah untuk mengekalkan penguasaan sukan di negeri Terengganu ini, dan kerana itu apa-apa sahaja acara yang berkaitan dengan sukan, berkaitan dengan kecergasan, kita sangat memberikan galakan dan juga memberikan
bekerjasama, bantuan dan sebagainya lagi. Dan insyaAllah program-program yang berbentuk fitness, yang berbentuk senam aerobik dan sebagainya yang telah pun dirancang sebelum daripada ini akan diteruskan di semua daerah-daerah, dan di beberapa tempat yang kita belum pernah adakan lagi kita akan adakan dan kita jadikan ia sebagai suatu program yang bersifat mingguan dengan tagline kita Fit is Sunnah. Katanya kepada pemberita selepas menyampaikan hadiah kepada para pemenang, seramai 1,325 peserta dari seluruh negeri menyertai acara yang bermula jam 7 pagi dan melibatkan peserta termuda berusia 4 tahun serta orang kurang upaya. Baiklah, itu sahaja rentasan berita pada minggu ini. Pastikan anda dapatkan lagi berita dan informasi terkini menerusi Facebook TV Darul Iman dan portal Terengganu kita yang kami sediakan. Tepat, penuh informasi dan juga rasmi. Sebelum kita berpisah, didiklah hati mensyukuri nikmat ilahi. Ujian mendatang, sabar pasti dimiliki. Sekian saja untuk minggu ini. Saya Mukhtar Arifin, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.